이름. Se pantun sekilas nak. Ah, insyaAllah. Lagi cantik. Nyanyi lagu Serampang Laut. Ya. Seni budaya zaman dahulu. Dari berselang pantun disebut. Kita ikut adat Melayu. Sebab saya ni orang Johor, jadi anak faham, saya tak berapa faham sangat. Walau bagaimanapun, andai kami tersilap cakap, cakap kami tak beradat, kami mohon maaf lah. Jadi sebelum tu saya nak kenalkan juga ni kan? Ya, tidak. Balik-balik saya ni? Ya. Yang di sebelah, saya sebut nama saya dulu lah. Ya. Saya Haji Aris bin Abdul Kadir. Akak kepada abang, kepada isteri Cik Kamil. Yang ini adik ipar pada Cik Kamil. Siapa nama? Akbar. Isteri dia? Orang cikgu ni jadi kena tak. Yang ini? Saya Ustaz Budin, abang ipar dan Cik Kamil. Isteri saya ni tak tanya. Cikgu juga. Ini abang saya yang sulung, Haji Ahmad bin Abdul Kadir, dan isterinya. Masalah adat. Sikit adat dia. Ya, betul. Kita masa itu beratun. Adat tengok. Tak pernah pun saya rasa ada orang hantar sebut cincin hantar benda lain. Tak pernah. Tapi dah adat. Ya? Anak datang, tengok. Jadi kalau boleh seorang perempuan nak nak amak tak cakap tu ya tak ya? Ya. Kita tengok yang tu dulu lah. Ya. Perempuan yang ada hari tu je. Ada hari. Boleh nak tengok baju sekarang tak ada. Ya. Tengoklah dulu. Boleh. Keluarga perempuan. Ini dalam ni ke? Tu. Kalau ada peluang tu terima lah ayah tadi kan. Ayah nak jawab lah mana satu atau rumah tinggi kalau dia terima. Mana ini lanjutan tu terima tentu lah dah cakap terus. Bila nak jadikan mandi dah sebut dah tarik.